Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Pengembara Kubis. Hari ini aku akan ceritakan pasal aku sakit altitude sickness waktu pergi King High Lake sini. King High Lake ni terletak lebih kurang 160 ke 180 km daripada bandar Xining lah. Ianya adalah tasik yang terbesar di China. Kenapa aku nak pergi tasik ni sangat? Sebab aku tengok gambar dia memang mantap lah, memang cantik lah. Tapi sebabkan aku datang early spring, jadi bunga-bunga tu tak keluar lagi. Pada malam sebelumnya, Imam pujuk lah anak dia Ali untuk bawa aku pergi tasik. Jadi lepas pujuk-pujuk, anak dia cakap okey. Sebab anak dia ni ada teksi, so maybe hari tu dia kena off lah. Perjalanan untuk ke King High Lake ni agak mencabar lah. Apa yang mencabarnya sebab dia banyak mendaki gunung lah. Jadi waktu bila yang aku kena altitude sickness ni, altitude sickness ni sebenarnya dia macam dia akan bagi kau kesukaran untuk bernafas sebab kau tak biasa, kau tak equalize to that altitude, kau tak equalize dekat ketinggian tu. Jadi orang-orang yang selalu naik gunung, panjat gunung mungkin tak ada masalah lah. Untuk aku ni memang semput. Jadi apa yang berlaku, pergerakan aku dalam kereta tu, climbing the altitude sangat cepat sebab aku naik kereta. Jadi nafas aku pendek. Aku tak boleh banyak sedar, aku banyak tertidur. Aku cuba untuk buka mata, mata jadi beram, ngantuk, tidur. And then masalah satu lagi, kawasan tu memang sejuk lah. Ali dia akan buka tingkap sikit-sikit untuk aku bernafas. Kalau aku buka tingkap banyak-banyak, dah sejuk pula. Jadi kena buka tingkap sikit-sikit, buka tutup, buka tutup. Macam duduk depan tu macam tidur je, kadang-kadang terjaga, lepas tu tidur, jaga, tidur. Dapatlah tengok kejap-kejap nampak pemandangan tasik apa semua kan. And then diorang ada berhenti jugalah dekat certain point. Berhenti dekat certain point untuk tangkap gambar, naik kuda kejap kan. Aku pun tak berapa enjoy lah time tu. So bila dah sejuk, nak terkencing kan. Bila nak terkencing, jadi Ali berhentikan ada macam satu toilet dekat, macam toilet air kecil lah. And then sampai toilet tu memang tak ada apa. Kau masuk je kan, dia macam kosong. Lepas tu tiba-tiba ada 3 lubang. So 3 lubang tu serius tu, 3 lubang tu kau pergi tengok, taik bertimbun-timbun, bertingkat-tingkat bro. Air tak ada, apa benda semua tak ada. Pilih air, yelah tinggi atas gunung, mana nak ada pipe air kan. Jadi aku kencing lah di atas pergunungan taik tu kan. Nak berak memang, mau cakap, memang tak berselera lah. Itulah masalahnya tempat-tempat macam ni kan. Jadi sumber air tu sangat limited. Aku memang appreciate sangat lah Ali bawa aku pergi ke tasik tu lah, King High Lake. Walaupun aku tak berapa enjoy, dia adalah satu pengalaman yang bermakna lah. Jadi aku tahu apa itu altitude sickness, dan aku tahu macam mana perasaan dia, macam mana seksanya. Jadi bila aku balik ke rumah, sampai kat rumah dia orang balik dekat Xining, bandar Xining, elok je bernafas macam biasa. Walaupun dekat Xining tu aku jalan-jalan sikit pun dah macam mengah. Sebab altitude tinggi, jadi oksigen tu kurang. Oksigen tu ada tapi kurang. Jadi kita ni yang biasa duduk kat tanah yang rendah, dah terbiasa, baru kita ni, jadi mungkin tak biasalah, tak dapat equalize, tak dapat menyesuaikan diri. Mungkin itu sedikit pesanan lah untuk siapa-siapa yang nak pergi ke tempat yang tinggi ni. Korang jangan macam terlalu cepat untuk ascend, untuk naik, kena slowly. Kalau naik gunung ke, kalau yang tak biasa lah. Kalau yang dah biasa tu tak ada hal kan. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk subscribe dan share.